Hai, assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar orang Sarawak? Kali tu Gas bersama dengan heroin Sarawak. Say hi Pandalela. Hai. Gas bersama dengan Pandalela Rinong. Hari tu semua orang tahu Pandalela adalah atlet negara kita, tapi si semua orang tahu apanya pola dalam kehidupan hariannya, sisi berbezanya. Hari tu Pandalela ready si nak reveal semuanya dengan semua. Boleh. Okey. 10 quick questions ah. Kita jawab sikit aja. Okay. Rule-nya 2 saat aja. Okey. Okay, first question. BTS ke Big Bang? Big Bang. Okay. Jungkook ke G-Dragon? G-Dragon. Nampak gila ni tu. Alas tu. Okay. Blackpink or Twice? Blackpink. Okay. Beach ke City? Beach. Okay. Muscular ke Gentleman? Gentleman. Muscular. Okay. Gentleman. Yeah. Halfway to go. Ikan tubek ke ikan lumek salai? Ikan terubek lagi. Ya Allah, terubek indah aku. Ikan terubok ke ikan lumek salai? Ikan terubok. Ikan terubok ah. Okey. Kolok mi ke laksa Sarawak? Wah, si boleh pilih oh. Okey, dua-dua lah. Dua-dua nang nyaman sebenarnya. Okey. And then baju kurung ke kebaya? Kebaya. Thriller ke romance? Thriller. Okey, thriller sama. Okey. Make up ke no make up? No make up. Clumsy ke cool? Yo. Tak payah. Kita clumsy kah cool? Clumsy kah? Cool pun ada. Okay lah. Thank you. And apa wish kita dekat semua orang di luar sia yang adore kita, especially kepada golongan belia, apa kita pun pesanan kepada sidaknya in Shazing Jazzy? Wish me life for 2020 Tokyo. And also thank you for supporting me. Kena berusaha lah. Memang akan ada cabaran ataupun halangan yang akan datang sama ada expect or unexpected. Tapi just perlu hati kena kuat, have faith and just go through with it. And then you will find success at the end of the road.